tiba-tiba keluar seekor binatang yang pelik bulu binatang itu menutupi seluruh tubuhnya Allah sehingga kami tidak tahu yang mana satu depannya yang mana satu belakangnya mereka tak boleh nak bagi tahu nama apa sebab tengok binatang tu semua tak pernah tengok Allah. tengok binatang dengan bulu tutup habis semua kemudian binatang itu datang mendekati kami Lalu yang paling pelik sekali binatang itu pun bercakap, "Man antum? Siapa kamu semua?" Binatang ni bercakap dengan bahasa Arab, "Man antum? Kamu ni siapa?" Kami pun ikut binatang tadi masuk sampai ke satu tempat. Akhirnya kami pun jumpa satu orang lelaki, tubuhnya sangat besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jumpa lagi dengan saya, guys. Cak Mujib, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijauhkan dari segala marabahaya, malapetaka, bencana, dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Alright, guys, kali ini kita akan traksi sebuah video, ya guys, ya, daripada nota akhirat di sini, ya guys. Ya, kita akan mendengarkan uh, ceramah daripada Ustadz Wadi Anwar berkenaan dengan ada Jal. Jadi Ustaz Wadi Anwar ini mengungkapkan keberadaan dan di mana letaknya ya Dajjal ini ya guys ya. Nah tanpa berlama-lama jom kita simak videonya guys. Let's go. Kemudian Ustaz, ini nak cerita. Dan dia telah pun diciptakan. Ah ha, ini satu lagi fakta ketiga tentang Dajjal. Kita sekarang point nombor enam sekarang poin nombor enam Siapa Dajjal? Fakta pertama Dajjal itu manusia Fakta kedua Dajjal itu lelaki Fakta ketiga dia telah dilahirkan Bila dia dilahirkan ribuan tahun yang lalu Adakah dia hidup sampai hari ini? Ya, dia hidup sampai hari ini kerana dajjal di kalangan makhluk Allah, manusia yang dipanjangkan umurnya. Tuan-tuan mungkin tak faham Okey, Saya buat contoh Ada di kalangan manusia yang, di, yang dipanjangkan umurnya Dan dia orang baik Namanya Nabi Isa Ibn Maryam Tuan-tuan Nabi Isa belum pernah merasakan kematian 2000 tahun yang lalu Orang Yahudi kejar Nabi Isa Kemudian Nabi Isa diangkat ke langit yang kedua Aha. Ketika berusia 33 tahun Nabi Isa diangkat lalu naik ke langit dan sampai ke malam ini 2018 ini oh. 21 September 2018 Nabi Isa kan? belum pernah merasakan kematian sehingga malam ini dia berada di langit faham tak dan dia masih hidup Para ulama sebut manusia-manusia yang Allah panjangkan umur ini ada yang baik seperti Nabi Isa, ada yang jahat seperti Dajjal. Mereka ini disebut minal munzarin. Di kalangan makhluk Allah yang dipanjangkan usianya. Tuan-tuan pun buat pelik lagi, ish macam tak boleh nak faham pun, tak boleh nak faham apa? Iblis sejak zaman Nabi Adam sampai malam ni, saya nak tanya tuan-tuan, iblis hidup ke kan mati dah? hidup masih hidup ah tu nak pelik apa Tuan tuan nak buat pelik dajal masih hidup yang iblis tu masih hidup Nak bagi mudah faham lagi nak bagi mudah faham lagi umat terdahulu ada di kalangan mereka yang umur mereka ribuan tahun ribuan tahun biasa tak, tak ada apa kuasa Allah tak ada apa biasa maka Nabi Isa yang akan bertemu dengan Dajjal Kebetulannya kedua-duanya Daripada kalangan yang sama Bukan dari jenis jahat yang sama Tetapi daripada jenis yang sama Iaitulah dari segi yang dipanjangkan usia mereka Fakta yang ke berapa saya tak ingat tentang Dajjal Fakta yang keempat tentang Dajjal Dajjal tadi dia telah pun di, diciptakan oleh Allah, telah pun dilahirkan. Fakta yang seterusnya, ustaz di mana dajjal? Yang tu yang paling penting tu kami ya. main malam ni. Wah nak tahu di mana, mana dajjal? dajjal. Okey saya bagi tahu. Ada jawapan, jangan risau. Di mana dajjal itu? Jawapannya ialah begini. Satu hari. Ini hadis 30 orang Naik sebuah kapal Mereka ni orang Arab Zaman bila Ustaz cerita ni Waktu Nabi hidup dan Nabi masih di Madinah Ingat okay. tuan Cerita ini Kisah ini berlaku ketika Nabi masih hidup Dan ketika itu dia berada di Madinah seorang lelaki bercerita saya pendekkan naik kapal ay di Mekah Madinah ada load ke tuan-tuan jangan buat perak macam tu ha? Mekah ada load namanya load merah betul di lah. load merah ni bukan load mati lain load merah ni load macam tuan-tuan tengok load load Cina Selatan load merah nama dia load merah sebab bila waktu maghrib bila matahari Penmerahan. nak tenggelam tu Laut itu kelihatan kemerah-merahan Sebahagian travel umrah Waktu nak balik ataupun waktu nak pergi ke Mekah Dia akan bawa singgah solat di masjid Yang berdekatan dengan laut merah Ada nelayan, ada ikan, ada ada pesisiran pantai Ya Lelaki ini dia bercerita Namanya Tamim Ibn Aus Ad-Dari dia kata kami naik kapal 30 orang Sampai di tengah-tengah Laut bergelora Kapal kami hilang arah tuju Selama 30 hari Berapa orang tuan-tuan? 30. 30 orang selama sebulan 30 orang ini beragama kesemuanya beragama Kristian, Nasrani daripada kabilah kabilah Luham dan Juzam. Tadi kata nak ringkas cerita semua juga. Naik kapal tengah-tengah tu hilang arah tuju, kanan kiri kanan kiri as akhirnya tak tahu nak ke mana. Allah. 30 hari. Hadis ni hadis sahih. Diriwayatkan oleh Fatimah bintu Qais radhiyallahu anha. Kemudian Kata Tamim Ibn Aus Ad-Dari Kami Kami tu ramai 30 orang tu Sampai Di sebuah pulau Kami pun turunkan Perahu Perahu Kapal yang besar Perahu Dia panggil Harib Lambas harap Harib Kami turunkan perahu Tonton Kenapa turunkan perahu Kenapa turunkan perahu Sebab nak pergi ke Pulau Melabuh Kalau dengan kapal tu Melabuh macam tu Tipu sangat dalam hadis tu diceritakan kami turunkan perahu kemudian kami pun pergi untuk mencari air di pulau itu semua pergi 30 orang. Ketika berehat-rehat di pulau yang kami pun tidak tahu di mana pulau itu terletak tiba-tiba keluar seekor binatang yang pelek bulu binatang itu menutupi seluruh tubuhnya. Sehingga kami tidak tahu... ...yang mana satu depannya... ...yang mana satu belakangnya. Punyalah banyak, tuan-tuan. Bulu binatang tu. Tuan-tuan mungkin terfikir macam ni. Orang Arab tak kenal kot gajah, ustaz. Ni dia tak kenal gajah. Kan? Haa, cermat sikit. Tuan-tuan mungkin kata orang Arab tak kenal kot singa, ustaz. Salah. Haa, kalau begitu tanggapan tuan-tuan... ...salah besar. Kerana pada zaman Rasulullah... Sallallahu alaihi wasallam Bumi Madinah dikelilingi oleh hutan tebal Kecuali bahagian utara Madinah Kawasan lain bumi Madinah dikelilingi oleh hutan tebal Yang ini boleh tengok atlas yang dibuat oleh ulama-ulama Islam Nah Dikelilingi oleh hutan tebal sehingga kan para sahabat melihat gajah, melihat singa, melihat apa nama ni rusa dan sebagainya dalam hutan tersebut. Full stop. Yang tu tajuk dia keadaan geografi Madinah. Sejam. Takat tu je, tuan-tuan. Tak boleh serta. Lagi jadi panjang. Kemudian, bila 30 orang Arab ni, dia tengok binatang keluar, dia apa tak... Depa tu mereka lah, tuan-tuan. Saya cakap gedah kan. Depa tak boleh nak bagi tahu nama apa. Sebab tengok binatang tu semua tak pernah tengok. Allah. Tengok binatang dengan bulu tutup habis semua. Kemudian binatang itu datang mendekati kami hmm. Lalu yang paling pelik sekali Binatang itu pun bercakap Man antum oh, okay. Siapa kamu semua Hewan jadi jadian Tuan-tuan Lembu kita nak buat korban Dia main-main dia kata Tok Imam awal main pagi ni Tuan-tuan kata Tok Imam kata tu lah Bangun awal tadi Dia nak jawab ke dia lari Memang motor dia tak ambil dah Tuan-tuan, beraninya orang Arab tengok kan hadis ni. Beraninya orang Arab, hadis ini sahih riwayat Imam Muslim. Apabila satu binatang yang mereka pun tak pernah tengok binatang ni seumur hidup tak pernah tengok, bulu dia menutup seluruh tubuh dia, datang dekat binatang ni bercakap dengan bahasa Arab, "Man antum? Kamu ni siapa?" Kata Tamim ibn Aus yang yang Tuan punya cerita ni Dia kata kami pun jawab Kami ni Pemuda-pemuda Kristian -pemuda Daripada tanah Arab Tak lari tuan-tuan Sepatutnya semua berenang Pergi ke kapal dah Tinggal dah perahu tadi Tapi Arab ni Dia boleh tunggu Dia pun boleh jawab Subhanallah Saya baca hadis ni Saya tengok subhanallah Dia jawab Allah. Kami ni Pemuda-pemuda Arab Main daripada Semenanjung tanah Arab Naik kapal Lepas tu kapal Cerita panjang Habis Kemudian sudahlah tak lari dia tanya balik yang ramai-ramai ni tanya balik kamu ni benda apa binatang apa lalu binatang ini jawab anal jassasah aku jassasah ah set nama kedai pula tuan-tuan duk dengar sedap kan buah nama anak lagi jam nama tak elok ah eh? binatang ni binatang yang tak elok ada di kalangan ulama sebut jasasah itu ialah iblis wallahu alam tapi tak ada jawapan nabi tak sebutkan tapi jasasah ini makhluk yang tak elok makhluk yang buruk makhluk yang jahat jasasah ini bila arab tadi tanya kumpulan yang 30 orang tanya kamu ni binatang apa dia jawab anal jasasah jasasah itu apa lalu binatang itu kata di tengah-tengah pulau ini ada sebuah tempat di dalamnya ada seorang lelaki sedang menunggu untuk mengambil berita dan maklumat daripada kamu semua. Dia tak jawab jasa satu apa? Tonton tengok. Dia tak jawab jasa satu apa? Dia kata di, di tengah pulau itu ada satu orang lelaki menunggu kalian. Tonton kita nak pi tak tuan-tuan Lelaki-lelaki tu. Arab-Arab ini Berani dia pergi. Kami pun ikut binatang tadi masuk sampai ke satu tempat. Akhirnya kami pun jumpa satu orang lelaki, tubuhnya sangat besar. Tengok ah. Kami nampak seorang lelaki, nampak dia, dia sebut terus, kami nampak seorang lelaki, ya, manusia, lelaki. Tapi apa yang pelik? Tubuhnya sa sangat besar. Ingat tuan-tuan. Tidak pernah kami melihat lelaki sebesar itu. Kedua-dua tangannya diikat di belakang tengkoknya, leher, tengkok tu leher. Jadi macam ni ya. Eh? Saya tengok tok guru saya cerita, dia tunjuk tangan macam ni. Allah. Diikat dengan rantai yang besar. Dua-dua tangan duduk sini Diikat dengan rantai yang besar Yang kami tidak pernah tengok Ikatan rantai besi yang lebih kuat dari ikatan itu Kedua-dua pahanya dirapatkan ke dadanya Tak ada tunjuk lah duduk atas kursi Kau tuan-tuan nak suruh saya duduk atas ni Tangan boleh tunjuk tuan boleh bayang Kedua-dua paha dirapatkan ke dadanya Kemudian diikat dengan rantai besi Yang kami tidak pernah tengok Ikatan sekuat itu Lalu lelaki itu bertanya kepada kami Man Antum, kamu ni siapa? Kami pun jawab Cerita satu-satu itu satu, satu, panjang lah Kami pemuda Kristian sekian panjang Lalu kami pun bertanya Siapa kamu? kata lelaki itu kamu telah tahu tempat aku didudukkan kalian semua telah tahu tempat aku berada bagaimana keadaan ladang baisan Muhammad. orangnya sudah selesai videonya dan ini kayak kita kehausan gitu kurang nih guys ya ceramahnya dan saya tidak menemukan uh, sambungannya ya teman-teman sekalian dan ya itulah tadi yang disampaikan oleh Ustadz uh, Wadi Anwar ya guys ya Masya Allah penyampaian beliau itu mudah kita fahami dan membuat kita itu uh, semakin faham dan tahu ya guys ya tentang bagaimana dan dimana keberadaan Dajjal itu sendiri ya guys ya dan itu berada di sebuah pulau dan kita nggak tahu di pulau mana di situ apakah tiga bermuda atau di mana ya kita uh, tidak tahu Allah bis Shawab seperti itu dan kalau kita lihat tadi daripada kisahnya itu adalah hadis sahih ya sahih daripada imam Bukhari seperti itu dan semoga ini menambah wawasan dan pengetahuan kita semua tentang uh, bagaimana kewujudan bagaimana uh, apa namanya itu tempat dajjal itu sendiri dan bagaimana Allah mengikat dajjal itu sendiri guess, ya guys ya Allahu akbar semoga kita lebih kuat lagi imannya ya guys ke depan dan semakin juga cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW ya senantiasa mengerjakan kebaikan-kebaikan tentunya Amin Amin ya Rabbal Alamin. Oke right Guys itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya Pemirin Dudri Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.